Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wabarakatuh sallallahu alaihi wa sallam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. sadri <tuh> wa yassir amri wa hlul qatam min lisani Kita sambung balik kitab kita ni dirayat. usul dirayah. usul dirayah hadis. Satu panduan mudah untuk mengesan hadis-hadis Da'if dan hadis maudhu'. Ah uh, jadi uh, Kita sekarang ni dalam usul ketiga. Itu uh, bikin panjang dan sebelum itu Ayat Ada hadis, hadis dan riwayat yang tidak sesuai dan tidak layak dengan kedudukan Nabi-Nabi Dan mengaitkan mereka Nabi-Nabi lah Ni Ini bukan Nabi Muhammad sahaja lah Ini cerita Nabi lain lah Jadi hak cerita hak kita bikin ni ialah cerita Nabi Ayub dulu Dia ada kisah Nabi Ayub ni ada tiga riwayat dah Bagaimana uh, Menyakit kulit hak kuat dah Sapa kau ha, Tuh pak sapuh naga apa tu uh, kita ada tiga, -tiga riwayat panjang perbincangan dia dan kita tengah kritik ha, tiga riwayat tersebut dan kini poin ke-10 sekarang ni ah. Poin 10. tu. Okay, lepas tu Dr. Muhammad Abu Syahabah berpendapat poin 10 lah, kritik ketika terhadap tiga riwayat tersebut lah. Dr. Muhammad Abu Syahabah berpendapat apa yang mesti dipercayai oleh kita ah uh, yakni umat Islamlah berhubung dengan Nabi Ayub alaihi ni berdasarkan dua firman Allah Taala dalam surah Anbiya dan Surah Sod ialah bila Rasulullah SAW memang pernah diuji oleh Allah SWT. Tetapi ujian Allah terhadapnya tidaklah sampai seperti yang tersebut di dalam uh, dongeng-dongeng Israel yang tersebut. Uh, tak siapa Tak kuat sangat lah. Benda ni lama dibicarakan oleh Syekhul Azhar. Lah, Ulamak-ulamak di, di Universiti Azhar tu lama dibicarakan. Uh, tapi Ayub tentunya tidak kenalah penyakit kusta. Tubuhnya tidak penuh dengan kudis-kudis yang berbau sangat busuk seperti riwayat-riwayat tersebut tadi. <coughs> beliau tentunya Beliau tentunya tidaklah sampai dibuang ke tempat pembuangan sampah-sampah lah. ha, tidaklah. Beliau memelihara ulat-ulat tubuhnya lah. Hal tu cerita ada kata Nali. <laughs> Tok Nali. Bulat Tok Mulan. kecitan okay, cerita ni. Nah, dah. Betul kata Allah Allah. Nah, dah. Cerita ni. Nah tapi nanya buinya tidaklah sampai tahap itulah nah ha, warok pun tidak sampai tahap over dah ha, tidak juga beliau dikerumuni uh, serangga dan diintai-intai binatang pemakai binatang hak makan bangkai ni, tak Allah sebab sekali tidak akan membiarkan nabinya terbuang di tempat pembuangan sampah dan ditimpa penyakit yang membuatkan orang ramai lari daripadanya tak sampai tahap itulah apalah faedahnya yang dapat diberikan oleh seorang utusan Allah jika begitu keadaannya <coughs> hmm, ni ni saudara ya hanya maksudnya kita mikir logik dah. Bukankah seorang nabi itu diutuskan dari kalangan bangsawan suatu kaumnya? Tidak takkanlah tidak ada saudara saudara mara atau pengikut-pengikutnya yang akan memberi perlindungan dan memberi makan kepadanya dalam keadaan tersebut. Nah, kisah Nabi Ayub pula memaparkan hanya seorang wanita sahaja. Yang bersimpati dengannya Dialah sahaja yang sanggup mengorbankan Segala-galanya untuk Ayub Sampai menjual rambutnya Untuk membeli makanan Nabi Ayub lah Wanita itu ialah isterinya sendiri dah. Ha, terujuk Dr. Muhammad Abu Syabah Al-Israyat wal-Mabu'at Fi kutubu tafsir muka surat dari puluh lah Saya Imam Syabah saya jumpa Muhammad Syih Muhammad Usia lah ha, Pasal Israel juga lah Baca sikit <tapi ada lah Tapi adalah dalam kitabah pustaka sekolah saya lah di dalam Al-Quran yang ke-8 ke-9 eh, ketikan tidak roh ini. Dalam Al-Quran nama Ayub disebut pada empat tempat. Nah, eh, empat tempat saja. Pertama dalam surah An-Nisa ayat 163. Nah. Dua yang kedua dalam surah An-Na'am ayat 84. Yang ketiga dalam surah Al-Anbiya ayat 83 dan 84 dan yang keempat dalam surah Sad ayat 41 hingga 44. Ha, dalam dua surah pertama dia dah iaitu surah an-nisa dan surah an-na'am hanya nama beliau saja disebutkan bersama-sama nama-nama berapa, berapa orang nabi dan rasul yang lain dalam surah anbiya sebanyak dua ayat dan dalam surah sad pula sebanyak empat ayat dikhususkan untuk beliau saja dah tak ada kaitan dengan Kisah Nabi Ayat dirangkumkan Allah dalam hanya enam ayat Quran saja. Pembegitu ia sudah mencukupi untuk mendapatkan gambaran yang baik tentang Nabi Ayub AS. Pada sekat itulah. Nah. kita tidak mudah percaya dengan takut tambah cerita penyedap rasa. Dah. Penglipu Dah. Yang ke-12. Kisah Nabi Ayub juga ada disebutkan dalam Bible. Malah satu kitab sir. Sifir, eh, kitab ini sifir lah. Sifir ini macam surah nama. Berasingan telah dikhususkan. Untuknya dengan nama Sifir Ayub. Uh, nah, dah, surah Nabi Ayub lah. Sifir Ayub terletak dalam bahagian perjanjian lama ia mengandungi bab 2 asah ashah asah dan bab dalam asah asah pertamanya terdapat kisah ayub yang boleh dikatakan hampir sama dengan kenyataan yang terdapat dalam riwayat-riwayat Israiliyat yang dikemukakan di atas ada kita apa lama tu ya serupa tapi sama lah dengan cerita Israelia ya. lah. Ada hadis-hadis hak lebih kurang gitulah. Ada kata nama ada perbahasan lah. Kata bukan Nabi kata ada kata dia ada, kata, kata doa sebenarnya dia. Dan serupa dengan riwayat Israelia ya. lah. Ada yang doa sangat gitu perbahasannya. Okey, ini jelas menunjukkan bahawa riwayat yang berselera dalam kitab-kitab Uh, tafsir kita itu sememangnya berpunca daripada dongeng-dongeng Bani Israel Bagaimanapun perbezaan di antara keterangan-keterangan Bible dan kebanyakan riwayat-riwayat, Israeliat ketara sekali daripada sudut sifat-sifat Ayub yang ditunjukkan. Kebanyakan riwayat Israeliat menunjukkan Ayub sebagai seorang yang sangat penyabar. Dia langsung tidak merungut apalagi memprotes takdir Allah ke atas dirinya. Tidak juga dia menyesali diri kenapa dilahirkan dunia. Dia tidak pernah terpedaya dengan hasutan syaitan. Dia dahnya sentiasa menyebut nama Allah. Artinya pula tidak lalai daripada mengerti Allah. Tu cerita dalam Isra' yang sampai kepada umat Islam lah. Segala ujian dan cubaan Allah baik terhadap harta benda, anak pinak atau dirinya sendiri dihadapinya dengan tenang dan penuh kesabaran. Kada Ayub semasa susah dan semasa senang digambarkan sama saja daripada segi ketaatan dan akidahnya kepada Allah. Pendek kata Ayub ditunjukkan sebagai satu contoh yang terlalu ideal dalam sifat sabar. Payuh lah nak ikut Sangat hebat dah Kesabaran dia Okey Berbeza dengan Bible pula dah Bible pula Kerana ia menggambarkan Ayub Sebagai seorang yang Terlalu tidak sabar pula dah oh, Bukan cerita sabar kita sabar dalam Bible dah Dalam menghadapi ujian Allah Dalam keadaan menanggung Suatu penyakit kulit yang teruk Ayub selalu mempersoalkan Tuhan Kenapa Tuhan menjadikannya Kenapa Tuhan tidak mematikan saja dia Ketika masih dalam Kandungan ibunya lagi dah satu cara Bible dah. Apakah kesalahan dosa yang telah dilakukannya sehingga Allah mengujinya dengan penyakit yang dahsyat seperti itu dan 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 banyak lagi lah rungutan, keluhan, tuduhan dan leterannya terhadap takdir yang menimpa dirinya. Segala segala kali ini luahkan pada tiga orang kawannya lah, cerita Bible dah. Yang datang menziarahinya apabila mendapat tahu beliau dirundung malang. Kaw kawannya itulah yang cuba menenangkannya dan memintanya supaya baru sabar sampai bab yang terakhir, bab yang ke-42. Begitulah nak ayub dengan keluh kesahnya. Mempersoalkan Tuhan tentang segala apa yang telah menimpa dirinya. Ini habis. Sini kita masuk. Okey, lepas tu. Apabila, apabila sampai di situ, pembaca Bible akan merasa terasa seolah-olahnya Nabi Ayub dan Tuhan telah gagal dalam menghadapi cabaran syaitan. Kali kita baca cerita Bible ni nampak tu happy dengan syaitan lah. Syaitan ni dah. Ha, nak jadi macam cerita dewa-dewa room lah. Ha, dah. Nak turun. Tuhan ni tak hak serupa makhluk dah. Perai-perai mari syaitan pun perai gitulah. lah. Seperkara lagi yang sangat berbeza di antara Bible dari riwayat-riwayat Israeliat yang tersebar dalam masyarakat Islam berhubung dengan kisah penderitaan Nabi Ayub iaitu dalam Bible langsung tidak ada watak seorang perempuan. Sebagai seorang yang sangat setia, Ayub seorang yang sangat setia kepadanya. Tak ada. Dalam Bible. tak ada. tu dah. Sementara dalam riwayat-riwayat Israeliat pula yang merupakan watak utama pula. Itu beza saja. Okay, poin kritikal ke-13 ni. Kisah penceritaan penderitaan Nabi Ayub yang berpunca daripada riwayat-riwayat Israelia ya, telah mendapat tempat di hati masyarakat awam Islam. Kerana beberapa sebab berikut. Ada beberapa sebab lah. Nih. Berapa sebab berikut. Nah, pertama, ia dipercayai sebagai kisah yang benar-benar telah disampaikan oleh Rasulullah SAW sendiri dia. Yang kedua, ia dipercayai sebagai tafsir Rasulullah dan para sahabatnya terhadap dua firman Allah dalam surah Anbiya dan surah Sad. Ha, nah, terpercaya eh okey, termasuk ulama' lah juga. Yang ketiga, ia dikemukakan oleh tokoh-tokoh tafsir yang terkenal ni. Yang keempat, ia cukup cocok dan sesuai untuk menggambarkan seseorang yang berada di puncak makam sabar Nabi Ayub ni puncak makam sabar ni. Contoh ni. Gambaran kesabaran Nabi Ayub ni. Oleh sebab tu ada ulama bersangka baik dah. ni ni dia tak fikir dalam segi kesan sampingan dia. Yang kelima kalau Ayub tidak mengalami penyakit kulit yang teruk dan sebagai akibatnya bila tersisih dari masyarakat umum seperti mana digambarkan dalam riwayat-riwayat uh, Israel tersebut belum lagilah ujian Allah dapat dikatakan telah uh, dah telah sampai ke puncak ah uh, ke puncak uh, ke puncaknya lah lagi orang tuhuk tuhuk tuh, tuh, dalam tempat tersapa tak nampak hebat Nabi Ayub dah. Kesebaran bayi tak dapat hebat lagi ya. Yang ke kelima, eh, ke dah. Kisah-kisah itu cukup menyayat hatilah dan cukup tragis. Khususnya yang telah berlaku kepada surat Nabi kesayangan Allah. Ha, dah. Ha, habis dah. Ustaz kata perbincangan dia dah. Ketika sana adik tu. Berapa riwayat. Dan di segi riwayat dia perbincangan dah. Tidak mungkin Nabi ayat terlampau dia. Dan benda ni bukan kritikan pertama orang anak asli ke gapo ni lama dah. Saya tengok di ter, um, Tahu tu berapa puluh 70 ha 70, hari, 70 hari. Tak kita Syekh Azhar apa dia buat dah kritikan terhadap ayat ni. Ah ha, dalam cerita-cerita Israiliyat tentang penghinaan terhadap nabi ni ada kritikan dah, lama dah. Okey seterusnya contoh yang kedua dah. Contoh yang kedua. Ha, tak, tu contoh pertama kisah Nabi aja ada tiga rakyat Contoh Nabi ayat saja tiga ayat dan kritikannya bahanalah. Ini kita nak cerita riwayat yang kedua dah. Contoh kedua antara riwayat Israiliyat yang mengaibkan kedudukan nabi, nabi dan bercanggah dengan kemaksuman mereka ialah apa yang disebutkan oleh setengah ahli tafsir berhubung dengan kisah Nabi Daud yang terpaut hati kepada isteri pahlawannya Uria. Ini so juga cerita Nabi Daud jatuh hati ke bini orang macam cerita dua tiga hari kita ni ber, Alah gocoh sampai ke mati ke diri dah. Ah berebut berebut bini orang okay dah. Ha, dengan cerita ni masalah masyarakat kita dah ni dah. Bunyi kerja Islam ke apa <laughs> sebetulnya dah banyak isu, isu ni main banyak. Tempat kerja ni bini orang okay, gawe nak no, tak laki orang okay dah. Hmm. Tu masalah hmm. Hubungan ya, dia duduk makan sekali. Akan jatuh hati setan ni. Ni hasut jadi dia nak makan sekali dah. dah. Tak pula dah jauh. Hmm, habis. Okey. Seterusnya dalam mentafsirkan ayat 21 hingga ayat 25 dalam surah Sad, Ibnu Jarir, Ibnu Abi Hatim Al-Baghawi Suyuti dan lain, lain telah mengemukakan beberapa riwayat yang langsung tidak masuk akal dan tidak juga ada nukilan yang sahih ni. Ha, tak sahih. Jadi ulama besar ni Ibnu Abi Hatim Al-Baghawi Suyuti Okey hebat ni Ibnu Jarir Tabari. Nah. Ha, jadi

Oi lagi ada sangatlah. Okay dah. Habibah cita-cita Nabi Daud, Roy Israelia dia dah. Di Riwayat-riwayat Israelia itu hak tentang kisah Nabi Daud nak kebini orang dia dah Penglima bini penglima pergi dia tu. Dikatakan berpunca daripada Ibn Abbas, Mujahid, Wahab bin Munabih, Ka'am al-Ahbah, Muhammad bin Ka'am al-Qurazi, as sudi dan lain-lain. Terlebih dahulu, elok kiranya dikemukakan ayat-ayat berkenaan. Allah berfirman dalam surah Sot. Dalam surah Sot. wal atak wal atak Wahal atak Nabaul khasm Iz tasawwarul mihrab إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تُسْتِتْ واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له تسع وتسعون نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعدهم على بعد إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكع وأناب Faghufarna lahu thadik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'abik. Bermaksud dan sudahkah sampai kepada Wahai Mu Muhammad berita pembicaraan dua orang bersisihan. Bersisi pendapatlah ketika mereka memanjat tembok, tembok tempat ibadat uh, Nabi Daud itulah. Ayat 21 Iaitu ketika mereka masuk kepada Nabi Daud, lalu ia terkejut melihat mereka dia tu Nabi Daud Ayub terkejut dua orang itu mari masuklah. Mereka berkata dua orang itu kepada Nabi Janganlah takut kami ini dua orang yang bersisihan pendapatlah. Salah seolah seorang dari kami telah berlaku zalim kepada lain, oleh itu hukumkanlah di antara kami dengan adil. Mitok jadi tu hakimlah. Dan janganlah melampaui batas keadilan serta pimpinlah kami ke jalan lurus. Ayat ke dua lah. mitok dua orang itu mitok dengan Nabi Daud gitulah. Sebenarnya orang ini ialah saudara seagamaku. Ia mempunyai 99 ekor kambing betina. Dan aku pun mempunyai seekor sahaja. Dan pada itu, <coughs> ia mendesakku dengan berkata, serahkanlah yang seekor itu kepada aku. Dan dia telah mengalahkanku dalam berunding ke perkara itu. Pandang kecik, pandang debak, nampak betul alik dia dah. Berkata dia, nah ini Nabi Dawud lah, sesungguhnya itulah berlaku zalim kepadamu dengan meminta kambingmu itu sebagai tambahan kepada kambing-kambingnya. Dan sungguhnya kebanyakan dari orang-orang yang bergaul dan berhubungan dalam berbagai-bagai dalam hidup ini. Eh, masalah hubungan hidup ni. Sesetengahnya sebab berlaku zalim kepada sesetengah yang lain kecuali orang yang beriman dan beramal yang soleh. Sedangkan mereka amatlah sedikit. Dan Nabi Daud setelah berfikir sejurus mengetahui bahawa sebenarnya kami yang ini Allah SWT lah, sedang mengujinya dengan peristiwa itu. Lalu ia memohon keampunan kepada Tuhannya sambil merebahkan dirinya sujud Ha, ini uji ya ini nak. Serta ia merujuk kembali bertabak kepada Tuhan. Tu itu dah sebenarnya cerita ayat je dah. Tiba-tiba mari cerita. Tak tahulah main mana cerita nak. Maka kami ampunkan kesalahannya, itu dah, kesalahan Nabi Daud tu dah. Dan sesungguhnya, ia mempunyai kedudukan yang dekat di sisi kami. Serta tempat kembali yang sebaik-baiknya pada hari akhirat, kelak, ayat ke-25 dah. Surah Sa'ad ni, ayat ke-25, itu terjemahannya. Itu cerita dari Qur'an Astaghfirullah tu dah, tapi dia masuk cerita Israel, lihat cerita Nabi. Oh dah, ruayat-ruayat lain, orang oh, berat benar dah. <coughs> Sebenarnya, ada berapa versi yang berbeza-beza tentang kaitan riwayat-riwayat tersebut dengan firman Allah dalam surah tadi dah. Berikut dikemukakan tiga daripadanya untuk perbandingan ada tiga riwayat dah. Pertama As-Sudi. As-Sudi Al-Kalbi Maqatil bin Sulaiman dan lain, lain meriwayatkan bahawa terlintas di hati Nabi Daud ni, Nabi Daud ni kala beliau diuji oleh Tuhan, tentu beliau dapat mengawal diri Pada ketika itu dikatakan pada beliau Hari ini engkau akan diuji dan akan mengetahui apa bentuk ujian terhadapmu Oleh itu Berwaspadalah engkau Nabi Daud terus mengambil kitab Zabu Dan masuk mihrab tempat beribadatnya Dikuncinya semua pintu Dan tugaskan seorang pengawal Untuk berkawal di pintu Besar beliau kepada pengawal ialah Janganlah engkau benarkan siapa pemasuk Menemui ku hari ini Ketika beliau sedang membaca kitab Zabu, tiba-tiba datanglah seekor burung keemasan. Warnanya berjalan dengan jinak di hadapannya. Daud mendekatinya dan cuba menangkapnya. Tiba-tiba burung itu terjatuh dan dia pergi untuk melihat ke mana jatuhnya burung tersebut. Pada ketika itu, beliau yang Nabi Daud tu tak, ternampak seorang perempuan yang senang mandi, bersuci di kolamnya dalam keadaan berbogel lah. Nah. Ni nampak seolah Nabi Daud ni nampak cerita ni Ini riwayat Saudi ke apa ni? Sedia Al-Kabil Muqatib Sulaiman eh. Bila perempuan itu terperasan ada orang yang melihatnya, teruslah dia membuka rambutnya lalu menutupi seluruh tubuhnya. Nah, tuk -tuk. Buka itu cerita. Bukan tutup nak pakai, tutup dengan rambut. Kadang itu membuatkan hati Daud semakin terpesona. Ya, lagi lagi nampak seksi. Nampak. Menggoda lagi. ke rambut terus orang, Gitu, nak. Suami perempuan itu ialah seorang pejuang jalan Allah. Nah, Daud menulis surat kepada ketua sekalian tentera supaya meletakkan suami perempuan itu di dalam kumpulan uh, pembawa tabuk lah. Duduk depan sekali bawa tabuk lah. Nak jihad lah. Uh, Jadi tabuk ni sebuah peti yang mengandungi berapa peninggalan Nabi-Nabi Bani Israel lah. berkat lah. Peti itu sentiasa dibawa ke medan perang dengan harapan mereka akan peroleh kemenangan. Berkat lah. Tabaruk oh, ni hujah. Bapak, bapak. Sufi bila menang hujah ni ni. Dia kata tak apa. Tabaruk Nabi tak pandai Nabi Salih pun tambah lagi Dah tabaruk dah Ada nah, Ha tu cerita dia lah Jadi dia bawa tabuk depan Dan dia ni Orang yang kira OKP pun Target lah Tabuk tu lah Nak suruh kalang tak Supaya uh, Punca macam bendera lah ni Tabuk ni macam bendera lah Sekiranya dia punca Menatakan ke kemenangan Kau ke tidak lah Pembawa tabuk sama ada memperolehi kemenangan atau kematian sahaja dah. Salah satu daripada perkara itu sahaja menanti mereka. Suami si perempuan tadi dia letakkan dalam kumpulan pembawa tabuk dan akhirnya dia terbunuh. Nah, terbunuh. Apa nah, lima perkara dia dah. Okay, berdasarkan setengah riwayat, suami perempuan itu dimasukkan dalam senarai pembawa tabuk sebanyak tiga kali. Nah, nah bukan sekali. Dia. Tak mati-mati. Ketiga baru mati. Dia. Dan pada kali yang ketiga, barulah dia terbunuh. Setelah habis idah isterinya, isterinya dilamar oleh Nabi Daud. Lalu dua orang malaikat memanjat pagar istana Daud. Baru cerita panjat pagar. <laughs> Baru cerita panjat pagar. Cerita ni. Teh ke mana nampak. Bini orang yang gapa ni tak. Baru cerita. Apa. Dia melekat panjat pagar dah. Eh? Melekat pula. Itu Itulah diceritakan oleh Allah dalam surah-surah. Mari-mari macam Kisah-kisah seperti ini bukan sahaja diriwayatkan secara makuf daripada sesetengah sahabat. Makuf ni tak sahabat ke Nabi lah. Kata-kata sahabat ni. Uh, Tabi'in dan kalangan ahli kitab yang baru memulai Islam. Bahkan. Ada juga antaranya marfu uh, Dikatakan ni riwayat Nabi kata. Nabi Ajam. Dan dikaitkan dengan Rasulullah SAW sendiri. Itu uh, tu pertama riwayat pertama. kira okay, kedua ni. Penyarah Abdul Mansur. Ha, uh, dia. Dia menyebutkan bahawa hakim at-Tirmizi dur tafsir dur mansun so, tu dah masyhur ya. Menyebutkan bahawa fi hakim at-Tirmizi ni untuk guru tasawuf di dalam nawajrul usul Ibnu Jari dan Ibnu Abi Hatim dalam tafsir mereka masing-masinglah tafsir Tabari ni Ibnu Abi Hatim Dalam masing-masing dengan sanadnya dhaif telah meriwayatkan daripada Anas An radhahu katanya. Setelah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Daud bila terpandang kepada wan perempuan berkenaan meletakkan suaminya dalam satu pasukan yang berada di hadapan tabuk. Orang-orang yang membawa tabuk pada masa itu tidak akan pulang tanpa mendapat kemenangan atau terbunuh. Suami perempuan itu akhirnya terbunuh dan Daud mengahwini isterinya. Eh, itu suraya. Maka turunlah dua orang malaikat kepada Daud salam menyebabkan Daud insaf lalu bersujud selama 40 malam sehingga tumbuh tumbuh-tumbuhannya menjala-jala naik ke kepalanya dah. 40 malam tak naik dah pokok dah. Disebabkan terlalu banyak air mata yang menyerima bumi, tanah pula telah memakan dahinya dah. Oh, cerita dah. Dalam sujudnya, Daud terus berkata, Tuhanku, Daud betul-betul telah menjadi manusia yang paling hina di atas muka bumi. Tuhanku, jika engkau tidak mengasihani lemahnya Daud, jika engkau tidak mengampuni dosanya, nescaya Dosanya akan menjadi buah mulut manusia buat selama-lamanya. Setelah 40 malam datanglah Jibril. Kata Jibril wahai Daud, sesungguhnya Allah telah mengampunimu, engkau memang tahu bahawa Allah memang adil dan tidak zalim. Kata Daud Nabi Daud lagi lah. bagaimana dengan si fulanah Uria? Apabila ia datang pada hari kiamat, nanti sambil berkata Tuhanku darahku ada pada Daud. Kata Jibril, tidak pula saya tanya Tuhanmu tentang perkara itu dah. Jika engkau mahu, biarlah saya tanyakan. Jawab Daud, ya. Yeah. Naiklah Jibril Nabi eh, apa? Malaikat Jibril naik eh. Daud bersujud pula buat sekian lama pula tu. sujud tak bangun, bangun tak makan, tak, tak minum ke apa dia. Eh. Kemudian setelah Jibril turun, kembali dia berkata, aku telah pun bertanya Allah. Wahai Daud, tentang apa yang engkau kehendaki itu? Kata Tuhan, beritahulah kepada Daud, sesungguhnya Allah akan Mengumpulkan kamu berdua pada hari kiamat nanti. Ketika itu Tuhan akan berkata kepadanya, berilah kepadaku darahmu yang ada pada daun itu dia. berkata, ku berikanlah kepadamu, oh Tuhan. Ketika itu Tuhan berkata, kamu boleh mendapatkan apa sahaja yang kamu kendaki dalam syurga. apa sahaja yang kamu ingini sebagai gantinya. Ha, itu tulang hati lah. Tak da, apa, hutan darah. Sebabnya tipu lah perangkat perangkat panglima dia supaya boleh bini panglima dia. Atau ceritalah ni. Cerita yang ngaruk tu nak. Yang ketiga Barawi bila Dan tafsir Barawi dah dan lain-lain dalam tafsir masing-masing. Meriwayatkan daripada Wahab bin Munabih. bahawa Daud setelah diterima taubatnya oleh Allah terus menangis kerana kesalahannya itu selama 30 tahun menangis. Air matanya tidak henti-henti. Mengalir siang dan malam. Beliau melakukan kesalahan itu ketika berumur 77 tahun. Salah. Sebab kesalahan itu umur 77 tahun. Nak no, kau lagi dah. No. Selepas itu beliau membahagikan masa dalam hidupnya kepada empat bahagian. Satu hari untuk menyelesaikan perkara. Nah, untuk menyelesaikan perkara di antara Bani Israel. Masa Ya, satu masa satu per tiga kata. Satu hari, satu hari, satu hari pula untuk isteri. Ini eh, satu hari untuk selesai masalah dengan rakyat dia banyak sekali. Satu hari pula dengan untuk isteri-isterinya nak. Satu hari pula untuk beliau mengembara di belantara dia, Bukit Bukau dan di tepian pantai. Dan satu hari lagi beliau bersunyi di istananya yang mempunyai 4000 mihrab Pada hari keempat itu berkumpullah para pendeta dia. Daud menangis dirinya bersama sama mereka pada hari dia meratapi dirinya. Dia akan keluar ke belantara lah hutan dengan meniup seruling suaranya lalu menangis. Dan menangislah bersamanya pokok-pokok, pasir, burung dan binatang-binatang buas. Sehingga air matanya mereka mengalir seperti sungai. Kemudian beliau pergi pula ke Bukit Bukau dan Gunung Ganang. Dia angkatnya seruling suara. Seruling suara. Uh, sering ia yes, kisah suara Nabi Dawud ni. Kita angkatnya suruh suaranya lalu menangis. Dan menangislah bersamanya. Bukit bukau. Gunung ganang. Batu bata Binatang-binatang dan burung-burung di sekelilingnya. Sehingga lembah-lembah. Dan lereng-lereng gunung mengalirkan air mata mereka. Kemudian bila pergi pula ke tepi pantai. Nah, diangkatnya seruling suaranya lalu menangis. Dan menangislah bersama-samanya ikan-ikan dan binatang-binatang laut serta buru-buru laut dan binatang buas di lautan. Oh, cerita yang gitu. Ni. Okay, lepas tu rujukan. Eh. Untuk riwayat pertama. Eh. Uh, ha, riwayat pertama kita nak berdaut lah. uh, Sila lihat. Asyuti dalam Durumansur. Jil, jil Apem. Kusulat lewat terhadap tiga terhadap tiga. tiga. Ibnu Abu Hatim Tafsir Quran Al Azim jilid 12 muka surat 132 Al-Tabari Tafsir Jami' Al-Bayan jilid 21 muka surat 231 hingga 266. As-Sa'labi Al-Kashfu wal Bayan jilid 6 muka surat 295 untuk riwayat Israeliyat yang kedua, sini lihat Al-Tabari, ta Tafsir Jami' Al-Bayan, Jilid 1, Muka Surat 244. Al-Sa'labi, Al-Kashful Wal-Bayan, Jilid 8, Muka Surat 190 hingga 191. Al-Barawi, Al-Ma'alim Al-Tanzil, Jilid 7, Muka Surat 82 tu untuk riwayat kedua lah. untuk riwayat ketiga pula Syekh Yahya al bagawi Ma'alim At-Tanzil di tujuh muka surat 4 As-Sa'dabi Al-Kashf Al-Bayan di lapan muka surat 194 Al-Khazin Nubab At-Tanzil fi Ma'ani At-Tanzil di Imam muka surat 190. Okey komentar kritikal lah terhadap tiga riwayat tersebut dah. Pertama komentar Ittira adalah faktor utama. Nah, jadi itirak ni goncang dah. Adalah faktor utama yang membuktikan kelemahan bahkan kepalsuan kebanyakan riwayat-riwayat Israeliyat tersebutlah. Ia amat ketara dalam riwayat-riwayat yang sedang dibicarakan perlulah diketahui bahawa hadis atau riwayat muttariq merupakan hadis atau riwayat yang dhaif di sisi para ulama hadis. Di okay, antara sudut-sudut ittiraq, kegoncangan riwayat tersebutlah yang terdapat dalam riwayat-riwayat Israeliyat tentang kisah Nabi Daud merancang membunuh Uriah, uh, itulah panglima perang dia tu kan. Dan setelah ia terbunuh, baginda menghuni isterinya selain kisah penyesalan Nabi Daud atas dosa yang telah dilakukannya. Ialah pertama dia. Ah uh, komentar. <coughs> Sudut itiraknya dia. Pertama dalam riwayat yang kedua dikatakan Nabi Daud telah bersujud sambil menangis selama 40 malam. Sedangkan dalam riwayat ketiga pula dikatakan baginda Al-Islam menangis selama 30 tahun. Yang kedua, dalam Ad-Durul Mansur ada disebutkan satu riwayat. Ia dikemukakan oleh Abdul Abdul bin Muhammad daripada Ka'ab. Katanya, Nabi Yulah Daud bersujud selama 40 hari, 40 malam sehingga kering air matanya. Sedangkan dalam riwayat yang ketiga, pula disebut air matanya tidak henti-henti mengalir sehingga anda malam. tak berhenti. Bukan baginda sahaja yang menangis. Malah manangis juga bersama sama baginda pokok-pokok, pasir, burung dan binatang-binatang buas. Ikan-ikan, gunung-ganang, bukit-bukau dan lain sehingga air mata mereka mengalir seperti sungai itu riwayat ketiga. Ah, Tiga garen. poin ketiga tentang kegoncang yang riwayat tersebutlah bercanggah dia. Yang tiga dalam riwayat Abdan bin Hamid daripada Ka'ab yang juga tersebut. Allah setelah itu mewahyukan kepada Nabi Daud. Lah, wahai Daud. Telah ku halalkan untukmu isteri Uriah. Maka isteri Uriah dikahwininya. Hasil perkahwinan itu lahirlah Nabi SAW. Tidak ada anak lain dilahirkannya baik sebelum itu atau selepasnya. Itu cerita lah dah. Setelah dalam Bible jelas tertulis bahawa Daud telah membuatkan isteri Uriah mengandung sebelum Uriah terbunuh lagi dah. Dari Bible berat lagi. Ha, dah. Jadi Nabi Daud ni kau mahu bini orang itu kan dia. Sebelum ter, sebelum terbunuh lagi okay, Anak dari kandungan itu kemudiannya meninggal dunia. setelah Uria terbunuh, Daud mengahwini isterinya Bat Batisheba. Setelah mati anak pertama baru Daud mendapat anak keduanya dari isteri yang sama. Anak kedua itu diberi nama Sulaiman. Yang keempat, dalam riwayat yang ketiga tersebut bahawa setelah Daud melakukan kesalahan yang besar, tersebut beliau telah membahagikan masa dalam hidupnya kepada empat bahagian. Satu hari untuk menyelesaikan perkara di antara Bani Israel dengan ayat dia. Satu hari pula untuk istri-istrinya. Satu hari pula untuk beliau mengembara di belantara Bukit Bukau dan di tepi yang pantai. Dan satu hari lagi beliau bersunyi di istananya yang punya 4,000 mihrab. Eh. Sedangkan berdasarkan ruayat daripada Al-Hasan Al-Basri dan Ibn Abbas pula. Tersebut bahawa... Bahawa memang beliau dari awal lagi... Telah membahagikan hari-hari... Dalam kehidupannya... Kepada empat bahagian... Tak nyabik ke? Oh... Pasti bin gom bin bina itu tu dah? ada nah, dah... Satu hari khusus untuk beribadah kepada Allah... Satu hari untuk menyelesaikan... Kes-kes uh, yang dikemukakan padanya... Satu hari khusus... Uh, untuk memenuhi... Keperluan peribadi... Dan keluarganya... Dan satu hari lagi pula... Untuk memimpin dan membimbing kaumnya banyak Israel ni. Lah. Ini maksudnya tak ambil. satu beribadah, satu kes-kes uh, lah jadi dia jadi macam hakim lah. Satu hari lagi keperluan peribadi dan keluarganya dan setiap hari pula untuk memimpin dan membimbing kaum Bani Israel. Riwayat lain pula lah. Uh, nampak bercanggah eh? Kelima. So, Itirak per, uh, percang percanggahan lah Dalam riwayat pertama tersebut uh, Ketika Daud sedang membaca zabur lah. Tiba-tiba datang seekor burung keemasan warnanya. Berjalan dengan jinak di hadapannya. Sedangkan orang lain tersebut burung itu datang ketika beliau sedang bersemaya. Beliau sampai menghentikan sebayang untuk menangkap burung tersebut. Yang keenam. Dalam riwayat dua tersebut, setelah 40 malam bersujud, datanglah Jibril. Kata Jibril, wahai Daud, Sesungguhnya Allah telah mengampunimu. Engkau memang tahu bahawa Allah memang adil, tidak zalim. Kata Daud, bagaimana dengan si fulan Uriah apabila ia datang pada hari kiamat nanti sambil berkata, nah. Nah, Uriah di mitok itulah, mitok hutan darah dia. Dengan Nabi Daud dah. Eh. Tuhanku, darahku ada pada Daud. Kata Jibril, tidak pula saya tanya Tuhanmu tentang perkara itu. Jika engkau mahu, biar saya tanyakan saja. Jawab Daud, ya. Naiklah Jibril lah. Daud bersujud pula, buat sekian lamanya. Kemudian setelah Jibril turun kembali, dia berkata, aku telah pun bertanya Allah. Wahai Daud, tentang apa yang engkau kendaki itu. Kata Tuhan, beritahulah kepada Daud. Sesungguhnya Allah akan mengumpulkan kamu berdua pada hari kiamat nanti. Ketika itu, Tuhan akan berkata, kepadanya. Benar berilah kepadaku darahmu yang ada pada daun itu. dia berkata, Ku berikan padamu, oh Tuhan. Ketika itu, Tuhan berkata, Kamu boleh mendapatkan apa-apa sahaja yang kamu kendaki dalam syurga dan apa sahaja yang kamu ingini sebagai gantinya. Nah, darah hotel itu. Ganti dengan uh, nikmat syurga apa lah. Nah. Sedangkan dalam riwayat Wahab bin Munabih pula tersebut dialog di antara Daud dengan Allah dan dengan dan dialog beliau dengan Uria di kuburnya begini. Daud mendengar suara Allah ni riwayat lain lah. Riwayat Wahab bin Munabih. Daud mendengar suara Allah sesungguhnya aku telah mengampunimu. Kata Daud bagaimana oh Tuhanku bukankah engkau tidak menganiaya sesiapa pun. Kata Tuhan pergilah engkau ke kubur Uria dan seru dia nanti akan ku perdengarkan kepada mu Minta halalah dengannya deh taala maka pergilah Daud ke kubur Uria dengan memakai pakaian rohib nah deh pakaian ni lah kata pakai jubah dengan serbe kalau kita orang okay, Melayu okay, orang Arab ni lah. Uh, tapi dia cara lain lah cara dia rohib okey ha nah, setelah duduk dekat kuburnya berserulah Daud lah wahai Uria Jawab Uriah, ya saya, siapakah yang telah memotong kesedapan, kenikmatan yang sedang aku rasai? Dan membuatkan aku terjaga ni Siapa dia kacang ni lah Aku tengok nikmat ni lah Kata Daud Aku Daud tanya Uriah Apakah yang membuatmu datang ke sini Wahai Nabi Allah Kata Daud Aku memohon kepadamu Agar memaafkan kesalahan yang telah aku lakukan kepadamu ni. Tanya Uriah pula ni. Apa kesalahan yang telah Tuhan lakukan pada saya Jawab Daud Aku telah mendedahkan engkau kepada pembunuhanmu Kata Uriah Tuhan telah mendedahkan saya kepada syurga sebenarnya. Saya halalkan. Saya halalkan. Kata Uriah lah. Saya halalkan Tuhan. Lalu Allah mewahyukan pada Daud. Baik Daud, bukankah aku hakim yang ada? Aku tidak menghukum dengan cara mengelirukan dan mengecoh. Kenapa tidak engkau memberitahu kepadanya bahawa engkau telah mengahwini istrinya? Ne? Aduh, tak orang yang molek kau. Dia nikah dengan bini panggilan berperai dia. Maka pergilah semula Daud ke kubur Uriah. Ha, pergi semula ke kubur Nabi ke kubur Uriah. Disuruhnya Uriah Oleh Uriah disambungnya suruhan Daud dengan bertanya, siapakah orang yang telah memotong kesedapan nikmat yang sedang aku rasa ini? Jawab Daud, aku Daud. Uriah terus berkata, wahai Nabi Allah, bukankah saya telah memaafkan tuan? Kata Daud memang Tapi aku telah mendedahkan engkau kepada kematian sebenarnya Dengan maksud untuk mengahwini istrimu. Sekarang aku telah mengahwininya. Mendengar pengakuan Daud itu, Uriah terus diam tidak berkata apa-apa. Walaupun dipanggil Daud, tetap tidak menjawab berkali-kali. Daud memanggilnya, ia tidak juga menjawabnya. Dah. Oh, tak jawab maruh dah. dah. <laughs> Maka berilah Daud dekat kubur Uria sambil mencurahkan tanah di atas kepalanya sendiri. Dah. Cara orang Kemudian bila bertiak binasalah Daud, binasalah dia ketika dipegang Tengkuknya lalu ditolak ke hadapan orang yang diazalami. Diazalaminya. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan cahaya. Binasalah Daud, binasalah dia ketika dia di atas mukanya bersama orang yang berdosa ke neraka. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan cahaya. Binasalah Daud, binasalah dia ketika melekat Zabaniyah. Menghapirkannya bersama-sama orang yang zalim. ke neraka. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan cahaya. Pada ketika itu datanglah satu seruan dari langit berbunyi Wahai Daud, aku telah mengampuni dosamu, tangisamu dikasihani Aku terima doamu, aku hapuskan kesalahanmu. Daud bertanya Tuhan ku, bagaimana engkau mengampuni ku sedangkan Uriah tidak memaafkan daku Tuhan menjawab, wahai Daud Akan ku berikan kepadanya pada hari kiamat nanti sesuatu yang tidak pernah ku dilihat oleh kedua matanya Dan tidak pernah didengar oleh kedua telinganya Dan aku akan bertanya dia, hamba ku telah puaskah Uria akan bertanya, Tuhanku, bagaimana aku mendapat semua ini sedangkan amalanku tidaklah seberapa? Ketika itu aku berkata, ini adalah ganjaran kerana hamba ku Daud. Aku meminta dia darimu, maka terus diberinya engkau kepada ku. Ha. Berkata Daud, Tuhanku, sekarang baru aku yakin engkau telah benar-benar mengampuni ku. Ha. Okay. Habis poin situ dah yang ke ketujuh nak lah. ketujuh poin ketujuh dia itiraq sebab apa ni. Uh, dalam riwayat yang kedua tersebut Daud mengetahui beliau diampuni oleh Allah menerusi malaikat Jibril di dalamnya tidak ada pula cerita Nabi Daud disuruh pergi ke kubur Uria untuk meminta maaf ah kepada dia tidak juga ada cerita Nabi Daud merang-rang sambil mencurahkan tanah di atas kepalanya dan semua dialog yang berlaku di antara beliau dengan Allah dan dialog di antara beliau dengan Uriah dekat kuburnya tak ada nak. Nah. Tapi semua itu tersebut dengan jelas dalam riwayat Wahab bin Munabih. Yang baru disebutkan tadi. Yang kelapen ya, nah. Dan banyak lagi pertentangan-pertentangan lain lah. Poin kedua dah. Itu baru tentang itiraf apa lah, lah. dah. Kritikan yang kedua. Dalam kitab Perjanjian Lama, Sifir Semur surah sema maknanya sema 2 bab 2 bab 11 dan 12 tersebut sebuah kisah romantis di antara Nabi Daud tu dengan isteri Uriah Hiti dah Gwedoh dah banyak sekali terdapat persamaan di antaranya dengan riwayat-riwayat Israiliyat yang tersebar dalam kitab-kitab tafsir yang telah disebutkan sebelumnya Namun begitu banyak juga percanggahan yang tidak dapat dihormoni dan dikompromikan antara satu dengan yang lainnya. Misalnya dalam kebanyakan riwayat riwayat Israelia tidak tersebut perhubungan sulit sampai ke peringkat perzinaan di antara Nabi Daud dan isteri Uria. Nabi Daud dikatakan telah berkahwin secara sah dengan isteri Uria selepas kematian Uria di medan perang dan setelah selesai isterinya menghabisi idahnya. Nah, itu cerita hak kita adanya. Nah. Tadi Bible berat lagi dah. Perkara-perkara Eh, mereka, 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 mereka cerita Israeliyat Soalannya mahu menjaga hati umat Islam Yang begitu menghormati Nabi Daud sebagai seorang Nabi Kesalahan atau dosa besar yang telah Betul-betul dilakukan oleh Daud Hanyalah merancang pembunuhan Uriah sahaja Walaupun yang mendorong beliau bertindak begitu Ialah untuk mengahuni isteri Uriah dah ha, Bukan Zina lah sebelum Itu uh, mati Uriah dah Jadi dia kahwin lepas Idah dah Itu Israeliyat dari Bible Beraklah Okay, persoalan ini ketiba bahawa bagaimana seorang Nabi boleh melakukan perbuatan sumbang yang merupakan dosa yang begitu besar seperti itu dah. Biar apa pun dalam sifir Samuel 2, Bak ayat 2 hingga 5 jelas disebutkan Nabi Daud telah berzina dengan isteri Uriah sehingga ia mengandung kerananya. Lihat sendiri teks Bible berikut. Dua dah. Pada satu sore, satu-satu petang lah. Kita, uh, Bible Indonesia dah. Setelah Daud bangun tidur, ia berjalan-jalan di atas istana yang data itu. Dari situ ia melihat wanita seorang wanita sedang mandi dan wanita itu sangat cantik. Ketiga dah. Lalu Daud menyuruh menanyakan siapa wanita itu dan diberitahu kepadanya. Bahawa wanita itu bernama Bathsheba. Ayahnya bernama Eliam. Dan suaminya adalah Uriah orang Hek. Poin keempat. Ayat keempat dah. Ke okay, Daud menyuruh menjemput wanita itu. Dan setelah ia datang ke istana, Daud tidur bersamanya. Nah, tidur dah, tidur dah. Tidak bini orang dah. Kali -kali ikut cerita ni lah. Baik, Syabah baru saja selesai melakukan upacara penyucian sehabis hek-hek. Nah, dah. Lalu pulalah ia ke rumahnya. Berapa waktu kemudian, Sheba mula mengandung. Lalu ia mengirim khabar kepada Daud tentang hal itulah. Okay, dalam sifir, semua yang keluar lah. Cita, berapa, cita kita buat mana? cerita tentang nabi dalam kitab bible okey apa Kristian ni eh? panjang noh okey dalam civil semua dia kita nak sama kat mana ya tiga pen Sambung ah, sikit Dalam sifir semua dua, bab yang ke-12. Bermula dari versa 1 hingga 25 diterangkan bagaimana Tuhan menempelak Nabi Daud lah. Atas perbuatan kerjanya membuat helah. Untuk membunuh Uriah. Kemudian menghawani isterinya. Selain daripada terdapat kisah persundalan. Nabi Daud dan lah, hukuman yang terimanya kerana perbuatan kerjanya itu. Di dalamnya juga terdapat kenyataan bahawa Nabi Sulaiman juga merupakan anak kedua. Daud dengan Batsyeba. Lihat teksnya di bawah ni. Anak kedua lah Nabi Daud. Binnya gorengnya. Selepas itu Tuhan mengutus Nabi Nathan menemui Daud. Nathan pergi kepadanya dan berkata ada dua orang yang tinggal dalam satu kota yang yang seorang kaya dan seorang lagi miskin. Si kaya punya banyak ternak dan domba. Sedangkan si miskin hanya punya seekor anak domba yang dibelinya. Anak domba itu Dipeliharanya sampai menjadi besar dalam rumahnya bersama-sama dengan anak-anaknya. Anak domba itu diberi makan dari makanan orang itu malahan minum dari cangkirnya dan tidur dalam pangkuannya. Pendek kata dibuatnya seperti anak perempuannya sendiri. Pada suatu hari, si kaya kedatangan tetamu. Si kaya tidak mahu memotong domba atau lembunya sendiri. Supaya dimasak untuk tamunya Tapi ia mengambil anak domba si miskin itulah Lalu dimasaknya untuk tamunya Mendengar itu Daud menjadi sangat marah eh? Kerana perbuatan si kayu itu Dan ia berkata kejam Sekali orang kayu itu Tiba-tiba hanya hidup orang itu harus mengganti Anak domba itu empat kali lipat Dan ia harus dihukum matinya hmm, sapah hukum matinya Kata Nathan kepada Daud Bagindalah orang itu dah hmm, Ingat siapa dia orangnya eh? Berinda orang tu Nabi Daud sendiri Dan inilah dikatakan Tuhan Allah Israel Engkau sudah aku angkat menjadi raja atas Israel Dan aku selamatkan dari Saul Kerajaan Saul dan isteri telah aku berikan padamu Bahkan engkau kuangkat angkat menjadi raja atas Israel dan Yahudah dah. Banyak Israel orang Yahudi ni Nabi Islam yang jadi raja dah. Eh, Nabi Daud cerita Nabi Daud dah. Seandainya itu belum cukup pasti akan kuberikan lagi kepadamu semuanya itu lagi lah. Mengapa engkau tidak mempedulikan perintah-perintahku? Mengapa engkau lakukan kejahatan itu? Uriah kau suruh bunuh dalam pertempuran. Kau biarkan dia dibunuh oleh orang Ammon. Dan kau ambil isterinya. Kerana engkau tidak mentaati aku dan kau ambil isteri Uriah. Maka dalam setiap keturunanmu, terutamurut ada yang mati terbunuh. Aku bersumpah akan menimpakan malapetaka terhadapmu. Yang datangnya dari keluargamu sendiri, aku akan mengambil istri-istrimu di depan mata sendiri dan akan kuberikan kepada orang lain yang akan tidur bersama mereka pada siang bolong. Zina lah, bindi Zina wal-Lahi pulut dah. Bini Nabi Daud dah. Engkau telah berbuat dosa dengan dia diam. Sebaliknya, aku telah membuktikan ancamanku dengan terang-terangan di depan seluruh Israel. Lalu kata Daud kepada Nathan, aku telah berdosa terhadap Tuhan. Sejak datang Tuhan telah mengampuni baginda Jadi baginda tidak akan mati Tapi kerana baginda telah menghina Tuhan Dengan perbuatan itu Putera baginda yang baru lahir itu akan mati Setelah itu pulalah Nathan ke rumahnya Putera Daud yang dilahirkan oleh Batisheba Janda Uriah jatuh sakit dengan kehendak Tuhan Lalu Daud berdoa kepada Tuhan Supaya anak itu sembuh ia berpuasa dan setiap malam ia berbaring semalam untuk di lantai kamarnya. Lalu para pembesar istana Pergi kepadanya dan membujuknya supaya bangkit. Tapi ia berdolak dan tidak mahu makan bersama mereka. Cerita ni lah. Panjil lah cerita ni. Lepas lah. habislah cerita ni, lepas ni kita sambung lagi. Lepas ni dah. Kritikan yang ketiga lah. Lepas ni lah. Kita baca kedua ni. Ni cerita kritikan kedua dah. Seminggu kemudian anak itu meninggal. Dan hamba-hamba Daud takut untuk memberitahukannya lah. Nak beritahu ke Nabi Daud. Kata mereka. Jika anak itu masih hidup, Raja tidak mahu mendengarkan. Ya, jika kita berbicara kepadanya, apalagi dah sekarang sudah putranya meninggal. Jangan-jangan ia akan nekat menyakiti dirinya sendiri pun nak. Ketika dah melihat hamba menyi itu berbisik-bisik sedahlah dia bahawa anak itu sudah meninggal dunia. Lalu bertanyalah dia kepada mereka, apakah anak itu sudah meninggal? Sudah baginda jawab mereka. Maka bangkitlah Daud dari lantai lalu mandi dan menyisir rambutnya serta bertukar pakaian. Kemudian ia ber ber pergi beribadat ke rumah Tuhan. Eh masjid apa kita ada. selepas itu ia kembali ke istana dan minta dihidangkan makanan baginya lalu ia makan lihat itu para hamba-nya berkata kepadanya kami tidak mengerti baginda ketika anak itu masih hidup baginda berpuasa dan menangisnya tapi setelah ia meninggal dunia baginda bangkit ada dan makan eh jauh memang aku berpuasa dan menangis ketika anak itu masih hidup sebab aku fikir mungkin Tuhan akan kasihan kepadaku dan menghendaki anak itu hidup. Tetapi sekarang setelah ia mati, apa gunanya? Aku terus berpuasa. Dapatkah aku menghidupkannya kembali? Kalau aku akan pergi juga kepada tempat dia berada. Tetapi sekarang dia tidak akan kembali kepada aku lagi. Kemudian Daud menghibur hati Batisheba, istrinya. Lalu tidur bersamanya kembali. Batisheba melahirkan seorang putera yang bernama dinamakan Solomon. Nabi Sulaiman. Oleh Daud. <tuh> Tuhan mengasihi anak itu. Dan menyuruh Nabi Nathan menyata menamakan itu Yadija ya lah. Kerana Tuhan mengasihinya. Yadija ya nama. Ha, dah. Ha. Ini pula kau cakap. Okay, cuba para pembaca bandingkanlah apa yang tersebut dalam Bible tadi. Ha, dah. Dengan apa yang tersebut dalam riwayat-riwayat Israel. Ha. Bukankah terdapat banyak sekali persamaannya di samping banyak pula perbezaannya dalam pertentangan di antara kedua-duanya. Bukankah itu contoh itirak percanggahan yang amat nyata lah. Kita dekarut dekat banyak pelik-pelik lah. antara satu sama lain. Ha, dah. Tanda ke kebenaran Islam dan Al-Quran ah tu ialah tidak ada percanggah kebenaran Al-Quran ah dan tatbiqan tentu dalam Bible ni ada percanggah tu menunjukkan tidak betul lah ada tokoh tambah dalam Bible dah okey tak apalah kita pergi seperti sekat tu dulu ha uh, ya ke sambung lagi lah berapa banyak lagi wallahu alam subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha anta wa atubu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh